Penyanyi terkenal era 70-an dan 80-an Biduan Halil Cik meninggal dunia disebabkan serangan angin ahmar sekitar jam 7 pagi ini di Hospital Ampang. Menurut rakan baik Allahyarham Datuk Tommy Tumiran yang mengesahkan perkara itu, jenazah berkemungkinan akan dikebumikan selepas solat asar. Jelasnya pengebumian terpaksa ditangguhkan kerana menunggu adik-beradik arwah yang sedang bertolak daripada Singapura. Jenazah penyanyi yang terkenal dengan lagu Lenggang Mak Limah dan Renungan Matamu akan dikebumikan di kawasan Tanah Perkuburan Islam UK Perdana, Kuala Lumpur. Semua institusi pengajian di Pasir Gudang termasuk 111 sekolah rendah dan menengah yang ditutup sejak Ahad lalu akibat pencemaran udara dibuka semula hari ini. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Johor Azman Adnan memaklumkan secara keseluruhan sekolah yang terdahulu terkesan beroperasi seperti biasa dan kedatangan murid juga pada tahap baik. Tambahnya, sebagai langkah persediaan berjaga-jaga, pasukan daripada Jabatan Kesihatan akan hadir ke 18 sekolah yang terkesan teruk bagi memberi taklimat berkenaan keselamatan. Seorang lelaki maut apabila kenderaan yang dipandunya terjunam ke dalam sungai Santap dekat Pokok Sena Kedah malam tadi. 19 anggota bomba dikerah di tempat kejadian bagi mengesan mangsa dan dibantu pasukan penyelamat di air PPDA dari BBP Jitra. Selepas lebih 2 jam mencari, pasukan bomba berjaya mengesan kereta jenis Proton Wira Mangsa dan mayat mangsa pada kedalaman 3 meter. Mayat mangsa dihantar ke Hospital Sultanah Bahiyah Alustar untuk dibedah siasat. Seorang lelaki maut apabila kereta yang dipandunya dipercayai hilang kawalan lalu terbabas melanggar sebatang pokok di Teluk Intan malam tadi. Siasatan awam mendapati mangsa S. Satiswaran tidak memiliki lesen memandu. Ketua Polis Daerah Tapah Superintendent Wan Azharuddin Wan Ismail berkata, mangsa yang mengalami kecederaan parah telah dibawa ke Hospital Tapah untuk rawatan tetapi disahkan meninggal dunia kira-kira 20 minit kemudian. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Tourism Malaysia akan menjadikan perairan Dungun Terengganu sebagai destinasi baru pelancongan kaki pancing untuk melakukan aktiviti di daerah tersebut. Timbalan Ketua Pengarah Bahagian Domestik dan Acara Tourism Malaysia, Muhammad Nasir Kusairi berkata, daerah itu berpotensi menjadi kawasan tumpuan pemancing dari dalam dan luar negeri berikutan mempunyai pelbagai jenis spesies ikan bermutu tinggi terutamanya dari spesies ikan tenggiri. Tambahnya menerusi pertandingan Tourism Malaysia Surf Casting Tour 2019 yang diadakan di Pantai Teluk Lipat sempena Tahun Melawat Malaysia 2020 telah berjaya menarik lebih 2,000 penyertaan pemancing dari dalam dan luar negeri adalah satu perkembangan yang baik untuk aktiviti pelancongan di daerah tersebut.